Bahaya. Biar Akil je buat. Kau orang lihat dan tengok. Alah. Aris, ambil guni itu. Taruh sini. Berat ni. Baik, Ati. Eh, Aris. Jangan main. Bahaya. Kan Aki dah pesan jangan main. Rosak nanti. Lagi. Kan dah rosak. Ada yang buat. Apa pula? Ara tak buat apa-apa pun. Dah. Dua-dua degil. Kepala batu, mesin tu kan bahaya. Kalau jadi apa-apa, Aki juga yang